So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel Sky Water. So, terima kasih kerana sudi klik video ni dan jangan lupa juga untuk klik butang subscribe dan butang like. Tak banyak apa-apa pun, free je. Okay, terima kasih. Kali ni konten kita lain sikit tau. Selain kita nak tuai sayap di belakang ni, kita nak buat masakan sekali. Kan dalam video-video sebelum ni kan kita duduk semai, kita duduk tanam, tuai. Tapi kali ni, kita nak tuai fresh-fresh terus pergi masak. So, resepi yang saya nak share hari ni, resepi yang simple dan sedap. Dia mudah tapi sedap. So, sesuai lah untuk orang-orang bujang macam saya ni. Jangan lupa tonton video ni sampai habis sebab kita pakai 4 bahan je. Ha, sikit je 4 bahan. Lepas tu, kita boleh masak dan siap boleh makan. Okay? Jom! Memandangkan pokok-pokok kacang panjang renek atau kacang panjang duduk yang kami tanam di belakang rumah ni dah banyak mengeluarkan hasil. So, jom kita petik kacang panjang fresh-fresh ni dan terus pergi masak. Kacang panjang jenis ni, dia tak menjalar. So, sesuailah kalau nak ditanam dalam pasu macam ni. Kalau suka makan ulam, bolehlah nak cuba tanam kacang panjang renek atau kacang panjang duduk ni sebab dia mudah hidup. Lagipun, rasanya lebih manis berbanding dengan kacang panjang biasa. Resepi yang saya nak kongsikan ni adalah resepi turun-temurun. So, nama resepi ni adalah sambal kacang panjang pecah telur. Resepi original matuk saya. So, ada empat lah bahan-bahan utama dia, iaitu cili kering. Cili kering ni ikutlah cita rasa masing-masing. Kalau nak pedas, bolehlah lebihkan cili kering tu. Yang kedua, telur. Yang ketiga, kacang panjang. Kacang panjang ni kalau tak ada ataupun tak makan kacang panjang, bolehlah nak tekak dengan kacang buncis pun tak apa. Dan yang akhir sekali iaitu bawang besar. Okey, jom mula masak. Okey, first of all, basuh bersih-bersih kacang panjang, telur dan bawang besar yang telah dikupas kulit. Lepas tu, tuskan ayam dan letak tepi. Okey, potong cili kering dan asingkan biji-biji cili kering tu dulu. Terpulanglah cara ataupun kreativiti masing-masing. And then, rebus sampai mendidih. Sementara duk tunggu mendidih tu, tak usahlah buang masa. Kita potong kacang panjang tu lebih kurang 1 inci. 1 inci macam ni lah. Ataupun ikutlah cita rasa masing-masing nak potong rupa macam mana pun. Asalkan apa potong. Tapi hati-hati lah, jangan terpotong jari pula. Okey, bila dah mendidih tu, kita tutup api. Biarkan seketika, lepas tu toskan ayam. And then, kita ambil cili kering, bawang besar dan belacan sikit tu, kita blend. Belacan tu optional lah, kalau apa nak masukkan sekali pun tak apa. Tapi kalau apa allergic ataupun tak ada belacan tu, tak bubuh pun tak apa. So, kita blend, jangan sampai halus sangat, takut tak best. Blend tu bagi kasar-kasar sikit. Sebab kalau matuk saya buat, dia tumbuk guna lesung batu. Kira aci lah kita guna blender pun, sama aja. Lepas tu kita panaskan minyak dalam kuali dengan api yang sederhana. Tumis bahan kisar tadi. Tunggu sampai pecah minyak sambil kacau slow-slow. Puh, time ni kan akan naik bau yang sangat-sangatlah sedap. Memang kalau apa tak lapar pun kan, akan rasa lapar juga. Tu dia nak abang kata sedap tu. So, bila dah pecah minyak tu, apa masukkan kacang panjang dan gaul rata. Lebih kurang 1 hingga 2 minit, apa ketepikan sambal dan kacang panjang tadi. Tuang sedikit minyak masak di sebelah tu dan pecahkan 2 biji telur. Jangan terus kacau telur tu. Apa tunggu sat sampai telur tu nampak macam masak sikit. Lepas tu baru slow-slow kacau. Ini nak elakkan daripada bau hanyak telur tu. Supaya sekejap barulah masakan kita akan nampak menyelerakan. Lepas tu, gaul sambal, kacang panjang dan telur bagi rata. Masukkan garam dan serbuk perasa secukup rasa. Gaul slow-slow, jangan sampai telur tu terlalu hancur. Kalau boleh, bagi telur tu bersalut dengan kacang panjang lah. Lagi sempoi. Lepas tu, bila dah habis semua tu, siap. Sedia dah untuk dihidang dan sedap bila dimakan dengan nasi panas-panas. So, apa boleh lah nak cuba kat rumah. Mudah saja. Bahan simple, cara masak pun mudah. Orang bujang pun boleh buat. So, kalau hampa rasa resepi ni best, boleh share kepada rakan-rakan, share kepada saudara mara sebab memang rugi lah kalau tak buat. Sedap dan simple buat tu. Kalau hampa tak try tu memang rugi lah. So, diharap perkongsian kali ni dapat memberi manfaat. Dan kalau hampa nak lagi konten macam ni, bolehlah nak tulis dalam komen. And I hope you enjoy. I'll see you
next time. Peace.